إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد قال فالمحبة بعد اليقين كما قال ما تحصل المحبة إلا بعد اليقين بوجود المحبوب إذ كيف يحب الشيء قبل معرفته قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد قال فالمحبة بعد اليقين maka mahabbah itu ialah selepas yakin kama qala seperti mana berkata ia iaitu musannif Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ma tahsulul mahabbatu illa ba'dal yaqin tidak hasil mahabbah illa ba'dal yaqin melainkan selepas yaqin illa ba'da al-yaqini biwujudil mahbubi melainkan selepas yakin dengan wujud mahbub id kerana kaifa yuhibbu syai'a bagaimana mengasihi ia akan sesuatu qabla ma'rifatihi sebelum mengenalnya mengenal sesuatu قال المؤلف رحمه الله تعالى فالمحبة مكا محبة itu محبة di sini ialah محبة الله قال فالمحبة مكا محبة itu محبة الله محبة الله ialah kasih kepada Allah Qala fal mahabbatu maka kasih kepada Allah Subhanahu wa taala itu ba'dal yaqin ba'dal yaqin maknanya
hasil mahabbah itu selepas yakin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hasil mahabbah itu, hasil mahabbatullah itu ialah selepas yakin. Jadi mahabbatullah itu ialah impian setiap orang yang beriman. Mencintai Allah Subhanahu wa taala itu ialah setiap impian orang-orang yang beriman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tetapi mahabbatullah itu dia datang selepas terhasil yakin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Perasaan ingin mencintai Tuhan itu ialah perasaan orang yang beriman yang sempurna imannya. Sudah pasti orang yang sempurna iman itu ialah orang yang terlebih dulu ia telah berilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab kalau semata-mata Islam, belum tentu dia beriman. Islam mudah ya, mengucap dua kalimah syahadah, Islam. Tetapi belum tentu dia beriman. Iman ni dia kena bukti. Iman ialah al-iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wal amalu bil jawarih. Iman ialah pengakuan dengan lidah, membenarkan dengan hati dan beramal dengan anggota. Itu iman. Kalau sebut orang Islam, belum tentu dia mau cinta pada Allah. Tapi kalau orang itu sudah beriman, dia sudah ada ataupun sudah ada kehendak mau cinta pada Allah. Jadi maka sebab itu orang yang benar-benar beriman, Allah sebut walladina amanu ashaddu hubban lillah. Orang-orang yang beriman, sempurna imannya itu sangat cinta kepada Allah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka mahabbatullah itu terhasil dengan yakin. Seperti mana kata musannif, ma tahsulul mahabbatu illa ba'dal yaqin. Tidak hasil mahabbah, maknanya tidak hasil mahabbah bagi seseorang illa ba'dal yaqin, malaikat selepas yaqin, biwujudil mahbubi. Yaqin ni yaqin apa? Yaqin dengan adanya mahbub. Apa dia makna mahbub? Mahbub maknanya ialah Tuhan yang dicinta. Tidak hasil mahabbah bagi seseorang melainkan selepas dalam hatinya ada yakin. Ada yakin terhadap Tuhan yang dicinta. Tidak hasil mahabbah melainkan selepas yakin terhadap Tuhan yang dikasih, dicinta oleh dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau tidak ada yakin, yakin ni ada beberapa peringkat. Yang pertama ilmul yakin, yang kedua ainul yakin, yang kedua haqqul yakin. Maqam yang kita cakap ni adalah maqam ainul yakin. Kalau wujudun, kalau ilmu yakin, belum lagi.
ilmu yakin baru makam tahu. Tapi kalau seorang tu sudah ada ainul yakin, itu baru dia makam rasa. Sebab itu seringkali kita dengar orang yang tahu diri dia hamba belum tentu merasa diri dia hamba. Tapi orang yang merasa ataupun merasakan dirinya hamba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rasa ni maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maqam rasa itulah tujuan kita, ainul yaqin, rasa wujudnya Allah. Jadi bila kata-kata Tuhan dalam hati, maknanya rasa kewujudan Allah. Bukan Tuhan duduk dalam hati kita, bukan. Bila Tuhan dalam hati, maknanya ialah rasa kewujudan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi rasa wujudnya Allah itu menyebabkan timbul mahabbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai contoh, di waktu kesusahan, orang yang beriman akan cari Tuhan. Dia akan mencari Allah di saat dia susah, sebab dia nak minta pertolongan. Sebab pada dia tidak ada yang dapat bantu dia melainkan hanyalah Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia macam ni umpama. Kita ni dengan Tuhan ialah seumpama seperti anak kecil dan juga mak dia. Anak ni, Allahumma salli ala sayyidina, di saat dia lapar, dia nak mak ya. Dan begitulah orang beriman, di saat dia perlu, di saat dia susah, di saat dia kritikal, dia nak Tuhan ya, dia nak cari Tuhan ya. Jadi ialah sebab dia tahu hanya Allah yang dapat melepaskan. Allahumma salli ala sayyidina. Mai ribut. Bila mai ribut, orang yang ada iman cari Tuhan. Di tengah-tengah ribut tu adhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, jadi begitulah kedudukan yakin. Dia menghasilkan mahabbah. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita doakan insyaAllah semoga belajar kita mendapat rahmat dan berkat. Jadikan kita sebaik-baik hamba dia. Jadikan kita ialah orang-orang yang benar-benar beriman. Dan Allah tambah yakin kita, Allah tambah iman kita, Allah kuatkan pergantungan kita, Allah selesai semua hajat-hajat kita. Allah jadikan kita sebaik-baik hamba dia, Allah angkat semua penyakit kita. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم العصر